Assalamualaikum kepada Suar TV, peminat-peminat Suar TV. Hari ni kita ada istimewa tau, artis yang dah lama tak wujud, tak lama tak timbul ni. Dengan siapa? Dengan siapa? Dengan saya agak-agak. Legend, legend sangat. Tapi sayang legend. Rasa macam dilupakan. Betul ke? Sampai sekarang tak dianugerah apa-apa pun, kesian dia kan, sebab jasa dia. Apa khabar Kak Uji? Alhamdulillah, anugerah tak penting. Anugerah daripada Allah yang penting sekali. Tapi tak juga Kak Uji, sebab perkhidmatan Kak Uji dari segi industri dah berapa lama dah? Start, tahun bila Kak Uji start dia? 40 lebih sekarang, 40 tahun lebih sekarang saya dalam industri ni. Saya sebenarnya tak ada memandang itu kerana rasanya passion. Kan suka jiwa tu dah sebati dengan hiburan, entertainment. So whatever it is, saya tak pandang langsung. Ya, memang tak pandang. Tapi bagi saya, itu satu anugerah. Sebab itu satu jasa kita kepada negara juga, untuk rakyat semua, untuk berhibur. Okey, fikir-fikirkanlah eh. Bagi mereka yang penting tu, kena fikir-fikirkan. Okey Kak Uji, ramai peminat-peminat tahu ni, nak tahu Kak Uji ni, sekarang ni apa perkembangan Kak Uji? Aktif lagi ke apa? Aktif, alhamdulillah. Tuhan masih lagi kasih izin kita kan, masih lagi menyanyi dan sambil-sambil tu menjaga anak saya lah, anak dan cucu saya. Anak tu orang dah tahu dah, dia tak berapa sihat, so tapi dah beransur sihat, so alhamdulillah. Tak teringin ke nak buat comeback ke? Comeback apa tu? Lagu, nyanyi ke, recording lagu ke balik? Kita tak pernah hilang tau tak? Jadi jangan kata comeback, tak ada comeback. Memang sentiasa kan? I am always around. I am there, I am here, I am everywhere. So bagi mereka di luar sana, Kak Uji masih lagi here, masih lagi ada, aktif. Anda saja yang lupakan dia. Harap-harap panggillah, tak geti-geti kakak kita ni, masih lagi. Saya berada di AKPK sempena sambutan bulan puasa, buka puasa Ramadan, dan kami di sini akan mendengar suara Kak Uji ada performance daripada AKPK, betul kan? Agaknya lah kalau dia nak lagi. InsyaAllah. Okey, ucapan Ramadan kepada peminat-peminat Kak Uji. Okey, tadi tu gurau. Jadi dengan 10 jari Kak Uji susun untuk mohon ampun dan maaf kepada semua yang menonton dan mereka yang telah memberi sokongan pada Kak Uji daripada dulu sampai sekarang 40 lebih tahun. Terima kasih banyak-banyak, hanya Tuhan saja yang membalasnya. Dan jangan lupa kita. InsyaAllah. Okey, insyaAllah. Okey. Okey, bagi mereka yang ingin memanggil Kak Uji, macam mana tu? Melalui show. Alah. Okey, melalui Suar TV pun boleh. Kita akan berhubung PA dia. Okey, bagi mereka yang ingin tahu selanjutnya, saksikan Suar TV. Segalanya di ujung. Jaya anda.